Petang ni saya dengan Azraie, kita dua orang je. Sebab malam ni ada budak ajak sebenarnya, tapi macam malas ni malam nak berdua sayang sebenarnya. Sebenarnya jangan lupa ada sini. Dia kata ada banyak macam air terjun kan. Ni pusing-pusing baru jumpa air terjun belah bawah tu. Pergi sana kejap. Mana jalan yang boleh aku pergi ni? Sini kot. Sekejap. Okay, better aku turun basikal kan jatuh kan sia-sia. Azraie kat sebelah ni, kat seberang tu. Okey. Jap. Dia minta gambar je. Ya, jatuh. 2, 3. Satu lagi. 1, 2, 3. Hai. Ini air terjun dia. Nampak tak air terjun? Macam Azraie belah ni. Terjun di sini. Sampai bawa ke bawah tu. Korang dengar tak? Bawa ke bawah tu. Ni air terjun betul apa? Air terjun betul apa ni? Tasik? Oh, okey. Power siap. Ini Ahmad Nozil. Lupa nama apa? Ya, ni. Nama kakak siapa nama kakak? Alah, malu. Nampak kan? Okay lah ya. Okay, pergi ya. Alright, salam. Bye. Yang tadi tu Aiman, saya punya klien dulu. Tahun 2016 tu, 2015 kan 2016? 16, bukan. Klien foto. Dia ambil pre-wedding. Dia kahwin dah. Turun dah. Ada bukit kita turun. Ada bukit kita turun. Kau PLKN dulu kat sini lah. Berapa lama lah dulu PLKN? Boleh masuk ke? Tuliskan Dilarang masuk kan. Dia marah lah. Bang pusing bang. Sedih bang. Okay, jika tu sebelah. Steady Azraie. Bukit kan main tinggi lah. Sekarang ni tengah bukit ni. Hol. Kalau aku lepas nanti tak ada break. Gila, Azraie dah kat depan dah. Siap. Kau menjauh lagi dia. Okay, try dulu Azraie. Pusing sini je. Macam, lain yang rasa kan? Dia berhenti je. Azraie tengah try basikal. Kenapa pula berhenti? Rantai pernah kendur lah, kena kentakkan. Macam tu ya, cara kita nak berhenti dengan bising. Kita kena berdiri, apa yang dia kata. Okay guys, aku pun nak balik ni. Azraie pun dah packing dia punya basikal masuk dalam kereta. Jap. Salam. Oh. Okay, bye.